Kaum Kadazan Dusun merupakan nama kaum bumi putera asli yang terbesar di Sabah. Salah satu teori mengatakan kaum ini asalnya dari suku Bunun di Taiwan. Kaum etnik Kadazan Dusun ini menggunakan pelbagai bahasa dan dialek dengan pelbagai kebudayaan dan adat usam tradisional. Terdapat 27 suku kaum di dalamnya. Antaranya ialah Dusun Liwan, Dusun Tindal, Dusun Pahu, Dusun Lotut, Bagahak, Dusun Labuk, Dusun Kimaragang, Tagahas dan juga sebagainya. Pada mulanya, Tun Fuad Stephen, Hu Guan Xiao, pemimpin agung pertama Kadazan, mencadangkan istilah Kadazan digunakan bagi menyatukan 14 suku kaum yang berkongsi kumpulan bahasa bagi memberikan mereka suara yang lebih besar. Ini dipersetujui oleh orang ramai. Tetapi, sesetengah orang dusun mahukan autonomi lebih besar. Dengan itu, istilah Kadazan Dusun dipilih sebagai tolak ansur. Kumpulan etnik yang terbesar adalah suku kaum Dusun yang merupakan 1/3 dari penduduk Sabah. Suku kaum Dusun yang tinggal di pantai barat seperti Penampang, Papar, Tuaran, Kiulu, Tamparuli, Tenghilan, Kota Belud dan juga di Lembah Bukit di Ranau, Tambunan dan Keningau adalah petani tradisi yang menanam padi sawah dan huma. Sesetengah dari mereka memburu serta menangkap ikan sungai dan juga mereka kebanyakannya bertempat di sekeliling kawasan Lembah Pantai Barat dan kawasan pedalaman. Lazimnya masyarakat daripada subetnik yang disebut tadi adalah berasal daripada kawasan-kawasan tertentu, umpamanya Kimaragang di daerah Kota Marudu, Lotut di daerah Tuaran, Orang Sungai di daerah Kinabatangan, Sugut, Paitan dan Pitas. Kebanyakan orang Kadazan Dusun menganuti agama Kristian. Bagi orang sungai yang tinggal di daerah Pitas, mereka menganuti agama Islam, manakala daerah-daerah lain seperti Kinabatangan dan Paitan, orang sungai beragama Islam dan Kristian. Masyarakat Lotut turut mendiami kawasan pantai barat selatan negeri Sabah, terutamanya Tuaran, Tamparuli, Telipuk dan sedikit di Kota Belud. Mereka hidup secara kolektif dengan mendiami rumah panjang yang mengumpulkan beberapa keluarga, iaitu antara 150 hingga 200 orang. Walau bagaimanapun, pada masa kini, rumah panjang jarang dilihat dalam etnik ini. Kebanyakannya telah mengalami pembangunan fizikal dan mental. Istilah Kadazan Dusun wujud daripada hasil penggabungan etnik Kadazan dan Dusun serta beberapa etnik kecil yang lain. Penggabungan ini adalah akibat pertelingkahan politik. Lagipun, perbezaan antara kaum Kadazan dan Dusun tidaklah begitu berbeza dan kasar. Beza antara bahasa Kadazan dan Dusun ialah seperti bahasa Malaysia dan Indonesia. Terdapat beberapa adat yang akan diamalkan oleh kaum Kadazan Dusun jika berlaku kematian. Antaranya ialah yang pertama memberitahu saudara mara. Yang kedua adalah berjaga-jaga, iaitu mayat disimpan di dalam rumah selama beberapa hari. Dan yang ketiga adalah Mogunupus. Mogunupus bermaksud simpati terhadap mayat. Ahli keluarga, saudara mara dan sahabat hadai akan menangis-nangis sekuat hati sebagai menunjukkan simpati terhadap si mati. Selepas kematian, majlis makan akan diadakan. Majlis ini mempunyai beberapa tahap, iaitu makan 3 dan 7 hari, makan 40 hari, makan 100 hari dan yang terakhir makan 3 tahun. Bagi adat pengebumian pula, masyarakat Kadazan akan mengusung mayat dengan menggunakan keranda atau tajau. Tulun Kadazan Dusun, Nopongha Masok di Poing Gayok Doi Poing Yon It Sabah. Tumanut Do Poisaan Ko Bobasanan Kadazan Dusun Sabah KDCA Harok Sogi Nomu Apat No Hopotom Isok Kiko Hompot Sakat Do Kadazan Dusun Miagal Ko Bisaya Kuijau Rungus Bunduk Liwan Lotut Kimaragang Om Sesuai Mintong Tokau Nopo Susuyan Kimolohingan Tulun Do Gulu Gulu Tulun Kadazan Dusun Nopoditi Ngangos Susu Toiko Pungiyon Matad Hilo Tionot It Komoyon Donunuk Ragang Kinayanun Nunuk Ragang Noponga Itonin Do Tumpias Ranau Do Di Baino Pinongumaranan Tionon Diti It Nunuk Ragang Sabab Tulun It Piongon Hilo Di Pongulupo Sumiliu Taragang Soira Otitiu Pinabang Do Tadau Ogumo Nogi Kakamot Mananam Indowan Soyon Diolo Miagal Ragus Basong Dongon Gagamas Kakali Guyudan Kisaran Tosum Bilibu Om Ogumo Boswai
Istar Keamatan atau nama lain iaitu Tadau Keamatan atau di dalam bahasa Kadazan, Magabau, merupakan upacara perayaan khas untuk menghormati Bambazon, iaitu untuk menghormati semangat padi. Perayaan ini adalah amalan secara tradisi kaum Kadazan Dusun sejak zaman berzaman. Perayaan Magabau ini biasanya diadakan selepas selesai menuai padi. Pesta Keamatan yang dirayakan dewasa ini telah diluluskan oleh Majlis Undangan Kerajaan Koloni sebagai cuti umum Sabah sejak tahun 1960 lagi oleh Tun Haji Muhammad Fuad Stephens, Ketua Menteri Sabah yang pertama. Antara sambutan menarik yang diadakan ialah persembahan dan pertandingan tarian Sumazau. Tarian ini diterjakan oleh kaum petani terdiri daripada lelaki dan perempuan dengan memakai pakaian tradisional mereka. Tarian ini dengan iringan paluan gong. Tarian ini ditarikan dengan kedua-dua tangan diangkat ke paras bahu dan dikibar-kibarkan umpama kipasan sayap burung. Rentak tarian adalah mengikut alunan rentak muzik yang dimainkan. Unduk Ngadau merujuk kepada semangat Hominodun, iaitu seorang gadis yang dikorbankan untuk menaikkan semangat padi pada zaman dahulu. Unduk Ngadau berasal dari perkataan Runduk Tadau yang bermakna gadis yang dimahkotakan sinaran cahaya matahari. Perkataan Unduk Ngadau digunakan bagi melambangkan kecantikan dan kebaikan budi bahasa Hominodun. Pertandingan Ratu Cantik Unduk Ngadau akan diadakan pada perayaan Tadau Keamatan. Perkara yang paling penting dalam upacara perkahwinan ialah miahon pinisi, iaitu upacara menukar gumpalan nasi. Untuk memulakan upacara ini, pengantin lelaki dan perempuan duduk berhadapan di tengah-tengah bulatan gadis-gadis yang berpakaian tradisional berwarna hitam.
Di hadapan mereka terletak sepiring nasi dan kedua-dua pengantin akan menggenggam nasi dan periuk tersebut untuk dijadikan gumpalan sebesar telur ayam. Kemudian, kedua-duanya akan bertukar-tukar gumpalan nasi itu lalu dimakan. Upacara menyohon pinisi merupakan nazar perkahwinan menurut cara tradisional. Setelah upacara ini dilakukan, makanan dan minuman pun dihidangkan kepada para tetamu yang hadir. Gong dibunyikan semula diikuti dengan pertunjukan tarian Sumazau. Hantaran kahwin terdiri daripada pelbagai jenis makanan dan juga alat adat istiadat. Barang hantaran dikenali sebagai tasong, iaitu tempat pinang. Alat untuk adat istiadat bernama tinokol, iaitu canang gong dan juga tajau. Jenis makanan hidangan ialah babi dan juga kerbau. Ramai-ramai ke Sabah untuk melihat sendiri keunikan dan keistimewaan etnik Kadazandusun ini. Sikau, pat sikau.